Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Syafiah Hani dan mari kita lihat apakah berita yang menarik yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung Malaysia telah mengumumkan penawaran telefon pintar dengan skrin boleh lipat generasi terbaru mereka iaitu Samsung Galaxy Z Fold 2 5G. Ia menampilkan janaan chip Snapdragon 865 Plus, memori 12GB RAM dan bateri sebesar 4500mAh. Di Malaysia, pratempah boleh mula dilakukan bermula 11 September hingga 24 September pada harga RM7,999. Menurut laporan strategi analytics, televisyen pintar Samsung ialah peranti yang paling banyak digunakan untuk tujuan penstriman. Data menunjukkan pegangan pasaran Samsung adalah sebanyak 14% dan diikuti oleh Sony, LG, Hisense dan juga TCL. Seterusnya, BenQ Malaysia mengumumkan ketibaan sebuah paparan skrin baru iaitu BenQ Mobius EX2710. Ia membawakan paparan skrin bersaiz 27 inci dengan kadar segar semula 144Hz dan menyokong ciri G-Sync. Bagi yang berminat, ia ditawarkan pada harga RM1,499 sebuah. Untuk teknologi global, Apple kini tidak membenarkan ciri sign in with Apple sewaktu mendaftar masuk ke akaun Epic Games. Perubahan ini akan diperkenalkan seawal 11 September 2020 ini. Waze pula telah hadir dengan ciri perkongsian lokasi secara terus daripada desktop ke aplikasi. Dengan ini, pengguna hanya perlu mengimbas kod QR pada desktop untuk berkongsi lokasi. Bukan itu sahaja, Waze turut menambah keupayaan untuk melihat lokasi yang disimpan pada desktop. Akhir sekali, rentetan isu caj sebanyak 0.02% untuk pembelian atas talian, pihak KKMM kini telah mengeluarkan kenyataan rasmi. Melaluinya, tiada sebarang cadangan untuk kenakan bayaran perkhidmatan untuk pembelian atas talian. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya. Saya Syafia untuk Amans.